Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kepada kita nikmat iman dan Islam hingga ke saat ini kita masih dapat mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita juga bersyukur kita dapat bertemu dalam kuliah kita, iaitu kuliah perilaku salaf bersama Al-Quran, yang mana pada kali ini kita tidak dapat mengadakan kuliah kita secara bertatap muka. Tapi walaupun demikian, kita dapat bertemu melalui alam maya ini, dan semoga pertemuan kita diberkati dan dirahmati oleh Allah, dan bertambah iman kita dan bertambah ilmu kita. Dengan demikian akan bertambah amal kita kepada Allah, yang mana ianya menjadi bekal di akhirat nanti. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kuliah kali ini saya ingin berkongsi seorang lagi salaf dalam kalangan para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, yakni yang bernama Abdullah bin Amr. Nah, nama lengkap beliau adalah Abdullah bin Amr bin Al-As bin Wa'il Al-Quraisy, dan beliau ini adalah di antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang sangat kuat beribadah, orang yang sangat kuat membaca Al-Quran, dan beliau ini sering mengkhatamkan Al-Quran. Nah, oleh demikian dalam kehidupannya kita lihat, kerana kedekatannya dengan Al-Quran, sudah pasti kita dapat memahami bahawa beliau ini adalah di antara orang yang alim, orang yang cerdik, yang bijak, lebih-lebih lagi dalam memahami Al-Quran. Dan Abdullah ini adalah di antara 4 serangkai yang dijuluki Al-Ubadalah, yang mana namanya adalah Abdullah. Di antaranya ialah Abdullah bin Umar, ini anak Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Abbas, dan Abdullah bin Amr. Jadi ini juga nama Abdullah ini ada beberapa nama. Jadi itu di antara nama-nama yang saya sebutkan tadi yang dikatakan sebagai Al-Ubadalah, ini Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Abbas, dan Abdullah bin Amr. Dan beliau ini adalah orang yang sangat giat, tadi saya katakan orang yang sangat kuat beribadah. Beliau sangat kuat berpuasa, ini melakukan salat malam atau qiyamul lail atau tahajud, dan beliau juga sering mengkhatamkan Al-Quran yang saya sebutkan tadi. Ini menggambarkan kepada kita sosok sahabat ini adalah orang yang begitu kuat ibadahnya, yang pertama. Kedua, orang yang mempunyai ilmu. Nah, ini nanti saya akan berkongsi bagaimana
dalam beberapa riwayat yang menerangkan kepada kita tentang sifat dan kepribadian Abdullah bin Amr ini, yang mana beliau adalah di antara sahabat Nabi SAW, di antara orang yang banyak juga meriwayatkan hadis Nabi. Dan ada riwayat menyebutkan pernah suatu ketika Abdullah bin Amr ini meminta izin kepada Nabi SAW. Ini apa yang Nabi SAW memberikan sesuatu pengajaran atau pelajaran, beliau minta izin untuk beliau menulis, dan hal tersebut dibenarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita lihat Abdullah bin Amr ini adalah termasuk orang yang celik menulis dan membaca. Ini di antara sahabat-sahabat yang bijak, yang cerdik, dan yang bijaksana. Jadi Abdullah bin Amr ini adalah seorang yang saya katakan tadi, yang hatinya sangat dekat dengan Al-Quran, dan beliau mendapatkan pelajaran, mendapatkan pemahaman Al-Quran melalui baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau ini menunjukkan orang yang mempunyai hati yang suci, hati yang bersih, hati yang disinari dengan Al-Quran, maka ianya akan menzahirkan sifat-sifat yang luhur, sifat-sifat yang baik, sifat-sifat yang meningkatkan lagi dirinya kepada Allah, dan sumbangannya juga besar di dalam Islam, kerana beliau juga terlibat dalam peperangan. Jadi sudah pasti Abdullah bin Amr ini adalah sahabat Nabi SAW yang saya katakan tadi menyibukkan, meletakkan dirinya setiap hari untuk membaca Al-Quran, dan dia berusaha untuk mengkhatamkannya. Jadi saya kira bukan sekadar beliau ini membaca dan mengkhatamkan Al-Quran, tapi yang lebih penting lagi ialah bagaimana beliau dapat memahami ayat-ayat Al-Quran dengan baik, dan beliau dapat mengamalkan sesuai dengan apa yang telah diajarkan oleh baginda SAW kepadanya. Mungkin ada yang secara khusus, atau apa yang beliau mendengar daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, beginilah kehidupan sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, yakni Abdullah bin Amr. Begitu dekat hubungannya dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, hingga kan beliau ini, saya katakan tadi, adalah orang yang kuat ibadah, salat malam, berpuasa. Hingga kan pernah juga Nabi SAW mengingatkan beliau, saking pernah diriwayatkan isterinya mengeluh dan mengadu kepada Nabi SAW tentang keadaan Abdullah bin Amr ini, iaitu beliau kalau berpuasa, beliau tak nak berbuka, dia berpuasa sepanjang hari, dan beliau setiap malam dengan bertahajud, sehingga tidak diperhatikan isterinya. Dan beliau dan baginda SAW pernah menyebutkan atau semacam teguran kepada beliau ini, Abdullah bin Amr. Dan kata Nabi SAW kepada Abdullah bin Amr, aku ini puasa dan aku berbuka, dan aku bersolat malam, dan aku tidur. Jadi menunjukkan Nabi SAW mengajarkan kepada beliau, ini kesederhanaan atau dalam beribadah tidak melampau sehingga meninggalkan ada tanggungjawab
sebab yang lain. Jadi saya kira ini juga memberikan suatu kesedaran kepada kita dalam kita beribadah, apa sajalah, sama ada ibadah puasa kita, ibadah solat kita, jangan sampai kita berlebih-lebihan atau melampaui batas dan kita melupakan tanggungjawab kita yang lain. Terhadap anak, kalau kita punya anak, terhadap isteri, kita punya isteri, dan setiap mereka mempunyai hak masing-masing. Dan kita juga harus memberikan hak kepada diri kita, tubuh kita. Ini perlukan rehat, maka ini haruslah dipenuhi hak-hak yang tertentu bagi setiap yang mempunyai hak dan kita mengembalikan hak itu kepadanya. Nah, ini mengajarkan kepada kita bahawa kehidupan kita ini apa sahaja tidak boleh melampaui batas, berlebih-lebihan. Ada sebuah riwayat daripada Abdullah sendiri, dia berkata kepada Nabi, aku telah menghimpun Al-Quran pada diriku dan aku boleh mengkhatamkannya dalam satu hari. Namun Rasulullah SAW tidak terlalu senang dengan kabar tersebut. Maka beliau berkata, usiamu masih muda dan waktumu masih panjang. Aku khawatir kamu akan merasa bosan membacanya nanti. Khatamkanlah dalam 1 bulan sekali. Abdullah berkata, wahai Rasulullah, biarkanlah aku menikmati masa muda dan kekuatanku untuk mengkhatamkan lebih cepat daripada itu. Nabi SAW menjawab, kalau begitu, khatamkanlah dalam 20 hari sekali. Abdullah berkata lagi, wahai Rasulullah, biarkanlah aku menikmati masa muda dan kekuatanku untuk mengkhatamkan lebih daripada itu. Nabi menjawab, kalau begitu, khatamkanlah dalam masa 1 minggu sekali. Abdullah berkata lagi, wahai Rasulullah, biarkanlah aku menikmati masa muda dan kekuatanku untuk mengkhatamkan lebih cepat daripada itu. Namun Nabi menolaknya setelah itu. Jadi maknanya ini juga sebagai panduan bahawa dalam untuk mengkhatamkan Al-Quran 1 hari, maknanya terlalu cepat kalau kita nak membaca. Tapi paling tidak di sini Nabi SAW menyarankan kepada Abdullah bin Amr, iaitu 30 hari, sebulan sekali, maknanya 30 hari sekali. Ataupun kata Nabi SAW 20 hari sekali. Dan yang ketiga kata Nabi SAW seminggu sekali. Saya kira itu yang minimum, yang minimal. Dan sebab dalam kita membaca Quran, kita membaca, bukan sekadar kita baca nak khatam saja, tapi dalam kita membaca, kita dapat meneliti, kita dapat merenungi, kita dapat menghayati setiap ayat yang kita baca. Kerana itulah Al-Quran yang memberikan cahaya, memberikan rahmat kepada kita. Jadi ini juga menjadi panduan bagi kita lah kalau kita nak menghatam Quran. Paling tidak mungkin kalau orang yang lebih cepat bacaannya atau dia punya masa banyak, yang masa lapangnya, dia nak khatamkan dalam seminggu, saya kira itu wajar, baik juga. Ataupun mungkin ada di antara kita yang boleh mengkhatamkan dalam 3 hari sekali. Jadi pada hemat saya bergantung kepada kemampuan dan masa yang kita ada. Itu yang pertama. Yang kedua, bukan sekadar kita nak khatam saja, tapi ada baiknya setiap kali kita baca, kita khatam, kita dapat pelajaran daripada apa yang kita baca daripada Al-Quran. Itu saya kira adalah sangat penting. Dan ini yang dilalui sebenarnya di kalangan para sahabat Nabi SAW. Mereka baca dan benar-benar setelah mereka baca dalam kehidupan seharian mereka, mereka dapat garapkan, mereka dapat terapkan, dan diri mereka menjadi contoh kepada yang lain. Kerana Al-Quran tadi kita baca, dia memberi rahmat kepada kita, dia memberikan cahaya kepada kita. Jadi cahaya pada diri kita, maka terserahlah pada diri kita
sifat-sifat yang terpuji, sifat-sifat yang baik, dan ini saya kira hal yang perlu diperhatikan ketika kita membaca Al-Quran. Nah, inilah sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Amr ini orang yang tekun dalam membaca Al-Quran, dan ini juga saya kira kita dapat mengambil pengajaran, mengambil iktibar Al-Quran sebagai kitab kita. Kita jadikan ini satu budaya untuk kita membaca Al-Quran dan menghatamkan Al-Quran. Mungkin setelah kita selesai atau khatam, kita dapat renungi ayat-ayat ni atau surah-surah yang ada, dan kita terus kita tambah lagi dengan ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran, maka kita dapat menyempurnakan, paling tidak apa yang kita baca itu akan meningkatkan lagi pemahaman kita dan juga meningkatkan lagi ilmu kita, terutama tentang Al-Quran. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, saya kira begitulah kehidupan sahabat Nabi SAW ini, yang begitu giat, yang begitu sungguh-sungguh mereka dengan Al-Quran. Nah, bagaimana pula kita? Saya kira ini ianya menjadi contoh bagi kita. Apabila kita membaca Al-Quran, kita baca dengan sungguh-sungguh, bukan saja kita jaga dari segi tajwidnya, bacaannya, tapi juga kita dapat memahami isi kandungan Al-Quran. Mungkin ada di antara kita yang tidak fasih berbahasa Arab, tapi paling tidak pada hari ini dah ada terjemahan-terjemahan Al-Quran yang membantu kita untuk memahami Al-Quran. Maka ayo kita teruskan budaya ini. Jangan sampai ianya kita biarkan berlalu dari masa-masa kosong yang kita ada. Dan yang paling penting, kita juga pada khidmat saya memperuntukkan masa untuk membaca Al-Quran setiap hari. Sama ada kita boleh membaca selembar, silakan. Kita boleh 2 lembar satu hari, 5 lembar, 10 lembar, 20 lembar. Jadi apabila kita membaca setiap 5 lembar atau 10 lembar, kita membuat renungan sedikit. Kita buka terjemahannya. Mungkin yang belum memahami bahasa Arab, kita boleh buka terjemahannya, atau mungkin ada juga kitab tafsirnya. Jadi kita dapat memahami ini secara lengkap dengan baik. Dan kita selalu mintalah kepada Allah, apabila kita dah membaca Quran, beri kita kekuatan, beri kita kemampuan untuk kita mengamalkan isi kandungannya menurut kemampuan masing-masing. Jadi inilah saya kira kitab Al-Quran adalah kitab yang menjadi petunjuk bagi orang yang bertakwa dan juga petunjuk bagi manusia secara amnya. Maka kita jangan sampai melepaskan peluang kita untuk mendekatkan diri kita dengan Al-Quran melalui kita membaca, kita memahami, kita mengerti dan menghayati serta mengamalkan ajaran-ajarannya. Semoga dengan demikian kita sentiasa mendapat kata Allah, hudal lil muttaqin. Al-Quran itu menjadi syifa'un wa rahmah lil mu'minin. Jadi Al-Quran menjadi rahmat, menjadi syifa, penawar ketika kita sedang gundah, sedang bergalau, kita sedang sedih atau berduka cita, maka ambillah Al-Quran, dekatkan diri kita dengan Al-Quran dengan membaca. Apatah lagi dalam keadaan sekarang kita ini pandemik COVID-19 masih belum berakhir, dan kadang-kadang hati kita terasa sepi, atau kadang-kadang kita terasa risau, kadang-kadang kita terasa tertekan. Nah, apabila ada perasaan-perasaan demikian, maka kita bersegeralah dengan mendekati Al-Quran, membaca Al-Quran, kerana Al-Quran yang kita baca ini bukan perkataan manusia, tapi ia adalah perkataan Allah. Perkataan Allah, kalamullah, subhanallah, adalah yang sangat luar biasa.
Oleh itu Allah sebutkan dalam Al-Quran, dalam surah Ali Imran, orang yang selalu mengingati Allah itu, dia berdiri, dia duduk, dia baring, dan dia memikirkan tentang ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang berlaku pandemik ini mengajak kita untuk berfikir dan untuk kita mendekatkan diri kepada Allah dengan lebih kuat, dengan lebih sungguh-sungguh. Mudah-mudahan melalui doa kita, melalui amalan-amalan kita yang baik ini, Allah memperkenankan dan akan berakhir pandemik yang sedang kita alami ini. Dan segala sesuatu kita serahkan kepada Allah. Walau apapun keadaan kita hadapi dengan penuh kesabaran, dengan penuh kesyukuran, dan dengan penuh keikhlasan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, saya kira sampai di sini dulu pertemuan kita. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada lain kesempatan, dan kita cuba memahami dan kita cuba mencungkil dan mengambil mutiara-mutiara yang ada pada sahabat baginda SAW, iaitu Abdullah bin Amr ini, dan saya yakin itu sangat bermanfaat bagi diri kita untuk kita terus mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kesimpulannya, ada dua saya kira perkara yang penting yang dapat kita simpulkan pada peribadi Abdullah bin Amr bin Al-As ini. Ialah pertama, beliau orang yang sangat kuat beribadah. Ini mendekatkan diri kepada Allah dengan berpuasa, dengan salat malam, dan dijaga salat-salat fardunya, dan amalan-amalan yang lain, ini amalan-amalan kebaikan. Dan yang kedua, hendaknya kita dapat sama-sama membudayakan, iaitu bacaan dan khatam Al-Quran. Saya kira ini bergantunglah pada kemampuan kita. Mungkin ada orang boleh 30 hari, 30 hari. Mungkin yang boleh 20 hari, silakan. Yang boleh 15 hari, boleh 1 minggu. Saya kira soal hari itu menurut kemampuan kita masing-masing. Tapi apa yang ingin saya tekankan, bukan saja kita membaca dan mengkhatam, tapi kita memahami apa yang kita baca daripada Al-Quran, dan itu akan memberikan suatu peningkatan, dan insya-Allah Allah akan memuliakan kita dengan Al-Quran. Saya kira itu saja yang dapat saya berikan perkongsian pada pertemuan kali ini. InsyaAllah kita bertemu pada lain masa, dan semoga Allah, sama-samalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semoga Allah mengangkat pandemik ini sesegera mungkin dan memberi kita kesabaran dan menanamkan dalam diri kita sifat kesyukuran dan keikhlasan dalam keadaan sulit, dalam keadaan susah, dalam keadaan yang sempit seperti ini. Kita bergerak pun agak terbatas, tapi hubungan kita minta kepada Allah, hati kita, fikiran kita tetap mengingatinya dalam apa jua keadaan. Dan yang akhirnya kita juga meminta kepada Allah supaya amalan-amalan yang kita lakukan ini sebagai amal yang saleh menjadi bekal kita di akhirat nanti, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazan idza syi'ta sahla. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah ya Rabbil Alamin. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi pada lain kesempatan. Yang benar adalah daripada Allah, yang salah dan silap daripada diri saya sendiri, mudah-mudahan Allah mengampuninya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.